Tumpas. Tumpas. Helicóptero. Tu gato. Bukan, ada gato pergi. Bukan. Ada gato pergi. Dalam hutan ke? Haa. Dia pun patah depan satu tu kan? Depan tu patah satu. Oh, tu. Dia nak turun lah tu, nak turun lah tu. Ah, tu semua turun. Ha? Nak turun mana tu? Kat sekolah, padang sekolah tu. Ah, tu sempat turun, satu lagi. Satu lagi? Haa. Yang tadi yang bunyi. Haa, tu lah. Ingatkan bunyi apa? Tengok. Nak hutan mana hutan tu?